Fuad. Ha? Aku rasa kau kena tahu lah benda ni, Fuad. Weh, macam serius je bunyinya. Apa hal? Kau kenal lah orang gegau kawan kita? Kenal lah. Itu sekarang dah ada macam-macam penyakit. Wish, dengan kencing manis lah, itulah inilah. Bila dia kena kencing manis? Aku tak pernah dengar pun. Teruk ke kencing manis dia? Teruk tak teruk jugalah. Aku dengar cerita dia sampai kencing, keluar semut. Weh, kau ni kadang-kadang kencing kawan kuat. Mana ada orang kena kencing manis, kencing keluar semut? Lah, Fuad, aku gurau je. Bukanlah serius pun. Tapi aku dengar cerita sekarang ni, si wang kegau ni batuk dia semakin menjadi-jadi. Teruk! Batuk teruk kesian lah. Kesian jugalah. Apa kata kita melawat? Lawat? Ha. Okey jugalah time-time macam ni kita melawat orang. Betul? Lagipun dia tu ada hutang aku tu. Ya? Sambil-sambil melawat boleh aku kutip. Jom, kutip dia sekali. Jom lah. Jom. Batuk dia teruk Teruk. Dahsyat lah. Jom lah. Ha. Macam ni lah keadaan aku. Kau tengok, batuk aku ni makin lama makin teruk. Badan aku ni pun dah sakit-sakit ni pasal batuk ni. Ni, adik aku, Sika tu. Aku suruh dia beli ubat batuk. Lain ubat pula yang dia beli. Kau tu, dia beli ubat apa? Ubat apa? Ubat nyamuk. Ubat nyamuk? Untuk nyamuk. Ubat batuk untuk kau. Mana boleh? Yelah, betul lah tu. Itulah kau. Aku dah cakap dah. Kau tengok. Ini batuk teruk ni, Fuad. Ini, aduh, kalau lambat kita ni, teruk ni. Tak apa. Macam ni. Cuba kau batuk. Cuba batuk. Datuk. Batuk. Cuba lagi. Tak, maksud aku kuat lagi. Apa benda kau buat ni, Fuad? Tak ada, aku tengok batuk dia ni teruk sangat ni. Yelah, dah tahu teruk, kenapa kau suruh dia batuk lagi? Bukan, maksud aku, bila batuk dia teruk, dia kena banyakkan latihan supaya batuk dia ni rasa sedap sikit dengar. Cuba. Nampak tak sedap? Korang kau. Batuk memang tak sedap. Kau ingat apa? Audition nak cari penyanyi. Aku ni batuk, bukan nak jadi penyanyi. Kau ni sekarang darah tinggi aku naik. Sakit dapat, malu pun dapat kan. Janganlah marah, Wan. Batuk kau tu teruk. Aku cuma nak tengok je. Cuba kau batuk. Tak sedap. Banyak kau punya tak sedap. Kau belah lah. Tak payahlah. Ingat lagi pertama sakit aku, kau tahu tak? Aku ingat kau belah lah. Aku tak nak tengok muka kau luar kat sini lagi. Sebelum aku naik darah, kau cabut. Sekarang kau dua-dua kena dengan aku dengang. Belah. Baik kau belah. Jika lempes tu. Ni mana lihat. Ada pula ubat aku ni. Ika! Ubat abang mana?